sama-sama. Kita, okay. Bang, ada pasir, bang. Oke, Mas Ultra, are you ready? Cepat, kita gerak, oh, ikut je lah. Okay, exclusive. Let's go! Yo. Ya baik, wah, tapi berakhirnya tunggang terbalik. Lima bercabang, dua bertambang, dua muka. Jenis orang suka dipercaya. Jika bertemu muka layak, kalah sahaja. Ulala, ulala, ulala. Ulala, ulala, daya meledak. Ulala, ulala. Mesra sesama kita manusia. Masa aku tengok yang dekat belakang tu bulu gelik-gelik macam ular lah. Terima kasih. Ha. Ini ular dah turun. Eh, saya ular lah, ular lah. Ular lah, ular lah. Okay, ada ular, ada ular, ada cacing. Okey, ucapan anda yang kepada pemain-pemain. Okey, kepada semua pemain yang datang hari ini, terima kasih banyak. Dan kepada yang lain, selamat menyambut Ramadan. Okey, dan kalau mau menyambut kami, kita available kat Facebook. Okay, exclusive.sg. Alright, exclusive.sg. Like aja. Like aja. Mak, makcik tahu tak like tu apa? Makcik tahu, suka. Makcik suka makcik. Suka. Suka. Okay, dah. Baik, kita tepukkan sekali lagi kepada kumpulan Exclusive. Hati-hati turun, aku tengok dia pakai kasut takut pula dia. Okay. Baik, itu dia tadi kita dah mendengar kumpulan Eksklusif dalam acara Bazar Raya Utara sehingga 28 Ogos nanti bersama